Jom, jom, jom. Ambil, ambil parang. Kak, kak motor dia parang. Azir, Azir, kejap nak kerat pelopong. Takut aku kalau jadi macam ni. Kena potong. Kena potong berindah. Kena potong berindah lagi. Nak tengok ni. Jok, jok. Sini, jok. Kenapa? Ha? Tak lupa. Tekan macam mana? Lam dia. Lagi. Bikin tampak dulu. Thank you.
Kawasan Shopping Osman. Hei, parah. Minyak pun dah keluar. Harap-harap berjaya. Kualiti mana orang lebih ni? Okey. Nah, bilang kan. Ada beban belakang tu. Tu tak tekan je Bik. Lam tu. Tekan lam tu sikit. Parah ini hari. Jalan licin. Jadi macam ni. Ini nak hujan ni.
kerjanya ni. Tekan tu. Oh, saku paket sikit. Oh, oh. Saku paket. Saku paket, paket. Gasok. Lari lari lari. Gasok. Tu apa apa hai esok ke? Esok saya suruh budak-budak kita. Saya WhatsApp dia lah. Bagi bagi masuk terus. Terus. Naik, naik. Dia nak ganjak, dia nak ganjak perasaan dia. Tali depan tu. Kalau biji tu tak apa. Biji tu boleh bunyi je. Kena naik dah ni. Kena naik duduk atas. Sebab steering kelai. Kejap, kejap.
Tekan, tekan lagi. Suruh api tekanlah. Oh. Tekanlah mu. Ha. Tekanlah mu. Bunuh, bunuh. Ha. Sangkut jom. Sangkut dulu. Dia nak turun bawah. Sebab hujan ni, kalau tak hujan tak apa. Ni tak apa ni, esok pagi boleh ni. Oi, 40 randan dia tu. Ni tak payah repair dulu. So dia buat naik ikut ni. Jadi buah dah lungguk sini, lepas tu baru lepas tu baru repair.